Timbalan Menteri Ekonomi Dato' Hanifah Hajar Taib memuji kepimpinan Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg yang berwawasan. Beliau menyifatkan kepimpinan Abang Johari selaras dengan matlamat pembangunan mampan SDG Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. His visionary leadership in climate action sustainable development not only serves as examples for other nations to follow suit, but a great contribution to healing our residents, habitants and beloved Mother Earth. Special thanks to Sarawak Government Ministries, GLC's agency as well as all individuals for supporting this outstanding cause. Pada masa sama, beliau juga menyifatkan beberapa inisiatif yang diambil Kerajaan Sarawak dalam mengurangkan kesan perubahan iklim sebagai langkah ke hadapan dalam usaha mengurangkan pelepasan gas rumah hijau. Initiatives such as the promotion of hydropower electricity, carbon capture, utilization and storage, creation of sustainable aviation fuel through microalgae, and the implementation of the world's first hydrogen-powered autonomous rapid transit system demonstrates the commitment to reduce carbon footprint and embracing cleaner, greener technologies. Mengulas lanjut, beliau berkata pembangunan mampan bukan sahaja penting untuk memelihara alam sekitar, malah penting untuk memelihara warisan budaya unik yang dimiliki Sarawak, seterusnya memastikan tiada yang ketinggalan dalam era baru ekonomi digital ini.